kerana ada laporan yang mengatakan bahawa peguang Tansri Syafiq Abdullah dibayar 9.5 juta. Ya. Saya melihat di sini, kalau kita lihat Malaysia kini ni laporan yang dikeluarkan pada 8 Ogos 2015 mengatakan bahawa duit 1MDB ini tadi akaun dia telah tutup pada Ogos 30 pada 2013. Jadi macam mana kalau akaun dah tutup pula 95 juta ni boleh dibayar pada peguam tersebut? Musa Hassan today questioned the validity of Sarawak Report's allegation that Prime Minister Najib Abdul Razak paid prominent lawyer Muhammad Shafi Abdullah $9.5 million. So, saya rasa benda ni tak betul. Yeah? Kerana akaun dah tutup and then pada 30 Ogos, tetapi bayaran tu pula dibuat pada 11 September 2013 sehingga 17 Februari dan 13 Februari 2014. Jadi, bagi saya tak betul. Yeah? However, the special task force that was probing matters related to the 1MDB and SRC International on July 9, 2015 revealed that Najib had at least two accounts in Mbank Islamic. The task force comprised former Attorney General Abdul Ghani Patil, former Bank Negara Governor Zeki Akhtar Aziz, former Malaysian Anti-Corruption Commission MACC Chief Abu Qasim Muhammad, and Inspector General of Police Khalid Abu Bakar.